don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hamduk Mana. Mari kita dengar respon atau bidasan Datuk Lok Omar terhadap kenyataan Hamzah Nurdin. Hamzah Nurdin cakap apa? Banyak suara di media sosial mahu PN ambil alih kerjaan. Dakwa Hamzah sibuk cerita sikit. PR Ikatan Nasional PM mendakwa menjadi rakyat mahu mereka mengambil alih tampuk pentadbiran Putrajaya. Merujuk fintermin itu berdasarkan suara di media sosial. Ha, mudahlah apa ni. Buat mengundi kat media sosial je lah. Okey, mari kita dengar respon Datuk Lok Omar di akhir tak komen macam biasa. Yang kita nak kupas ialah berhubung dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Hamzah Zainuddin. Hamzah Zainuddin mengatakan bahawa hari ini rakyat mahukan Perikatan Nasional kembali memerintah Malaysia. Ha, ini rakyat gila mana tuan-tuan yang nakkan supaya kerajaan yang telah lockdown Malaysia ini selama 18 bulan, sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup. Kerajaan yang telah mendaruratkan negara ini sehingga orang tak boleh keluar cari makan secara sempurna. Ramai yang hilang pekerjaan, ramai yang berhutang keliling pinggang, hutang along dan sebagainya, ramai yang bunuh diri. Peningkatan jumlah yang bunuh diri meningkat 143% zaman Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Tiba-tiba Hamzah mengatakan bahawa hari ini rakyat rindu zaman tersebut. Ha. Saya rasa Hamzah ni masih tak boleh move on tuan-tuan eh. Masih lagi tak boleh terima hakikat anak dia mohon representasi tak lepas. Eh, dia tahu bahawa nasib anak dia dah makin dekat eh. Masih mempunyai peluang yang cerah untuk dihadapkan ke muka pengadilan. Begitu juga dengan presiden beliau yang sudah pun berhadapan dengan pendakwaan di mahkamah walaupun disebabkan sebab-sebab teknikal lepas dua, tetapi ada lagi dua kes yang masih belum lepas dan ada banyak kes yang belum lagi dihadapkan ke muka pengadilan, termasuklah kes yang melibatkan menantu beliau Adlan Berhan. Jadi apa? TikTok live. Dia lambat keluar TikTok hari ni. Okey. Jadi saya yakin ramai yang nak tanya soalan. Ramai yang tertunggu-tunggu untuk kita buat live. Sekarang ni kita ada juga beberapa isu-isu lain yang kita nak kupas Kalau ada tuan-tuan nak bertanyakan soalan, bolehlah tanya soalan anda di talian 019-481-9495. 019-481-9495. Okey, silakan. Okey, Tok. Soalan studio. Masih lagi berkenaan dengan topik rakyat mahu PN ambil alih. Okey, sedangkan kita tahu di dalam bersatu tu sendiri sedang bergola tu. Macam mana rakyat nak harapkan pemimpin dalam bersatu atau Perikatan Nasional ni untuk memimpin tu? Itulah, dia punya wakil rakyat pun dia tak boleh kawal Wakil rakyat dia seolah sudah semakin liar. Sudah tidak lagi menghormati institusi Presiden Bersatu itu sendiri. Yang pertama lagi pengerusi Perikatan Harapan, Perikatan Nasional. Jadi kita lihat hari ini wakil rakyat dia daripada Kuala Kangsar sudah memberikan sokongan kepada PMX, wakil rakyat dia daripada Labuan yang juga merupakan ketua perhubungan wilayah persekutuan sudah memberikan sokongan pada PMX. Kita pun dengar-dengar khabar ada beberapa yang lain ni sedang menunggu giliran untuk menyatakan sokongan kepada PMX. Ini jelas menunjukkan tuan-tuan mereka hari ini begitu gelabah Walaupun Hamzah Zainuddin mengatakan bahawa perundingan dengan Timbalan Perdana Menteri 1 dihentikan kerana berbagai syarat yang ditetapkan oleh Timbalan Perdana Menteri 1. Apa yang syarat-syarat tu dia tidak uraikan kan. Tetapi kita nak tanya dengan Hamzah ketika dia menjadi Menteri Dalam Negeri kepada Ismail Sabri. Bila mana Ismail Sabri menandatangani CSA bersama dengan Pembangkang, bersama dengan Datuk Sri Anwar, bersama dengan Lim Guan Eng, bersama dengan
Abang Mat Sabu. Adakah kerajaan Perikatan Nasional yang dikenali sebagai keluarga Malaysia itu langsung tidak meletakkan sebarang syarat? Ada kan? Jadi biasalah. Biasalah. Zaman Muhyiddin pun bila dia dah nak hilang kuasa tu, dia cuba juga untuk menandatangani CSA. Tapi tak sempat nak tanda tangan, dia dah melingkup tuan-tuan. Dia dah terguling. Jadi, perbincangan tentang CSA itu telah dibuat oleh Datuk Seri Ismail Sabri. Masa itu pun mereka meletakkan pelbagai syarat. Antara syarat yang dikenakan kepada pembangkang ketika itu, setiap usul yang dibawa ke parlimen untuk diluluskan kan, setelah mendapat dibincangkan dengan pembangkang, maka pembangkang perlu untuk menyokong usul-usul yang dibawa oleh kerajaan. Jadi biasalah, itu syarat yang Dato' Sri Anwar setuju, Lim Guat Eng setuju, Mat Sabu setuju. Jadi sekarang ni bila dia kita minta berbincang dengan Timbalan Perdana Menteri satu, semua syarat dia tak mau terima. Tapi peruntukan dia nak. Syarat tak mau terima, tapi kelebihan-kelebihan yang dulu dia bagi kepada pembangkang, kali ni dia nak. Mana boleh tuan-tuan. Kena be fair and square lah. Kena adil dan saksama. Jangan nak benda yang syok tentang diri dia je. Bila kita letak syarat, dia tak mau dengar. Okey, silakan. Ada soalan lain? Okey, Tok. Peruntukan tadi Tok sebut kan? Bila kita sebut peruntukan ni, dia ada peruntukan untuk rakyat ni berbeza dengan peruntukan ahli parlimen ni, Tok. Mungkin rakyat ni ada yang keliru sikit. Mungkin Tok boleh jelaskan sikit. Dia macam ni. Setiap apa yang diperuntukkan, okey, dia boleh melalui wakil rakyat, dia juga boleh melalui penyelaras parlimen, dia juga boleh melalui kementerian-kementerian, ianya boleh melalui ECU, ianya boleh melalui jabatan-jabatan kerajaan, agensi kerajaan, ataupun melalui kerajaan negeri. Dia ada banyak saluran. Dia ada banyak saluran. Jadi rakyat tak perlu bimbang kalau misalnya wakil rakyat kalian ialah pembangkang. Kalaupun kita tak salurkan peruntukan tu kepada wakil rakyat pembangkang, kalau ada penyelaras parlimen di situ, penyelaras parlimen masih boleh untuk memohon peruntukan daripada kerajaan persekutuan, daripada ICU dan sebagainya. Tak ada masalah. Tidak ada masalah. Jangan bimbanglah. Cara kita nak bantu rakyat tu tetap ada. Sama juga Kelantan, walaupun the whole Kelantan itu saudara-saudara hampir semua tinggal dua ketul je, satu di Gunung Musang, satu di Kota Lama. Wakil rakyat daripada kerajaan perpaduan, yang lain semua PAS belaka bersama dengan Bersatu. Tetapi peruntukan kepada mereka tetap disalurkan. Cuma sudah pastilah tuan-tuan, kita berhati-hati kan. Penasihat kepada empat negeri ni, iaitu Mahathir Mohamad, dia sendiri pun pada tahun 1999, selepas PAS mengambil alih kerajaan di Kelantan, mula-mula dia bagi royalti minyak. Negeri Terengganu. Mula-mula dia bagi royalti minyak pada PAS di Negeri Terengganu. Kerajaan PAS Negeri Terengganu. Tetapi selepas apa yang diberikan, kerajaan PAS gagal untuk memberitahu ataupun mengisytiharkan ke mana perginya duit royalti minyak yang diberikan oleh kerajaan persekutuan. Maka itu menyebabkan Tun Dr. Mahathir telah pun menarik balik peruntukan yang telah pun disalurkan kepada kerajaan PAS di Terengganu. Jadi kalau Mahathir yang merupakan penasihat dia orang ni pun buat macam tu, jadi tak ada sebab kenapa kerajaan hari ini, lebih-lebih lagi kalau dia orang ni tak nak tanda tangan CSA, tidak boleh menyalurkan peruntukan secara terus kepada rakyat melalui agensi, melalui penyelaras DUN,
ataupun jawatan kuasa pembangunan persekutuan ataupun ICU dan sebagainya. Ada banyak cara kita boleh salurkan bantuan tersebut. Yalah, sebab PM pun dia nak setiap perbelanjaan tu dapat dilaksanakan dengan secara transparan, kan? Ada accountability, kan? Bukan suka-suka PMX ni minta untuk apa ni? Bincang. Untuk bincang dengan TPM. Dengan TPM satu. Dia ada sebab. Okey, tuan-tuan, saya baca detail lagi dekat FMT ni. Setiap usaha Agung PN Hamzah Zainuddin berkata orang ramai menyuarakan pendapat mereka di Malaysia dengan mendakwa kajian pimpinan UMNO ini gagal menyelesaikan isu berkepentingan rakyat. Kami tak fikir nak ambil alih kerajaan atau tak. Tapi dalam media sosial rakyat kata bila nak ambil alih. Itu yang kita baca. Sebab itu kita bagi cadangan melalui perbahasan belanja 24 untuk kepentingan kerajaan sekarang tak buat sesuatu untuk kepentingan rakyat, katanya Presiden. Media bersama ahli Parlimen PN. Oh, mudah cerita lah. Lepas ni buat pelan raya, buat PRU kat dalam media sosial saja. Sebab yang dia baca tu memanglah yang ingin penyokong penyokong PN, komen dia, cuba dia baca komen penyokong-penyokong kajian perbuatan lain pula cerita dia. Kelihatan tuan, mari terus menyokong kajian perbuatan PM Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.